Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pendedahan ini, Anwar akhirnya dedah siapa yang mengkhianati rakyat. Rakyat pun tak sangka. Wow, ini memang satu ulasan yang paling hebat sekali pagi ini. Dan pastinya akan mewarnai dunia Anda dalam perbincangan-perbincangan Anda di mana-mana saja. Kedai kopi kah, di mana-mana lah. Akhirnya Anwar dedah siapa yang khianat dari dalam. Bukan pembangkang, tapi orang sendiri. Rakyat tak sangka langsung siapa yang dia maksudkan ini. Ini satu isyarat dalam dari Perdana Menteri. Khianat dari dalam. Dalam ucapan terbuka Anwar Ibrahim baru-baru ini, Anwar memberikan mesej pedih tapi jujur. Kata Anwar Ibrahim, saya kecewa karena ada yang sepatutnya bersama kita, tetapi menikam dari belakang. Ini bukan spekulasi, ini amaran. Rakyat mula tanya, siapa sebenarnya yang Anwar maksudkan? Adakah ini menteri? Adakah ini pegawai kanan? Atau adakah ini adalah pemimpin parti? Sebelum saya teruskan ulasan yang hebat pagi ini, saya nak kongsi dulu satu produk yang hebat ini. Ini adalah terapi imun transfer factor. Ini bukan obat. Transfer factor ini meningkatkan daya imun tubuh badan kita menjadi kuat dan bijaksana. Meningkat sehingga 400%. Secara ringkasnya, kita kena penyakit karena daya imun badan kita yang lemah. Kita sukar untuk sembuh daripada semua jenis penyakit karena imun badan kita yang tidak cukup kuat untuk melawan penyakit dari dalam tubuh badan kita. Tapi dengan peningkatan daya imun tubuh badan kita, kita boleh sembuh daripada penyakit. Jadi itu sebabnya saya sorkan, saya cadangkan dan saya kongsikan Transfer Factor for Life ini, produk yang meningkatkan daya imun badan ini adalah luar biasa. Produk kajian saintifik lulus KKM halal dan digunakan di seluruh dunia. Ini jawaban terkini untuk masalah kesehatan dunia. Meningkatkan daya imun tubuh badan kita, itulah jawaban kepada semua jenis masalah kesehatan. Jadi kalau Anda sebut apa jenis penyakit yang boleh menggunakan transfer factor ini, semua jenis penyakit boleh menggunakannya karena peningkatan daya imun tubuh badan kita itu yang menyembuhkan kita daripada penyakit. Jadi ini transfer factor, terapi imun dan bukan obat. Cepat dapatkannya selagi Anda mempunyai waktu. Dan hubungi nombor telepon yang tertera dalam video ini. Kata pepatah, mencegah lebih baik daripada mengobati. Kalau dah kena, cepat-cepat ambil tindakan, jangan bertangguh-tangguh. Saudara-saudara sekalian, 3 tanda orang yang sedang dalam mengkhianat. Pertama, lawan dasar kerajaan sendiri secara diam. Projek terbantut, dasar sabotaj, info bocor. Kedua, main 2 kolam. Depan menyokong, belakang jumpa pembangkang. Ketiga, gagal laksana amanah rakyat. Gagal turun padang, hanya jaga kontrak kroni. Menurut beberapa sumber dalaman, Anwar sudah kenal pasti individu tertentu dan sedang tunggu masa untuk ambil tindakan. Rakyat tak sangka ada dalam PHBN sendiri. Ramai rakyat tak sangka rupa-rupanya yang khianat bukan pembangkang, tapi orang yang duduk dalam mesyuarat kabinet, orang yang pernah dijulang sewaktu PRU, orang yang konon bawa agenda reformasi, tapi sebenarnya bawa agenda pribadi. Inilah yang buat rakyat marah dan Anwar makin kecewa. Apa Anwar akan buat? Ada desakan kuat dari akar umbi PKR dan penyokong Madani, gugurkan si pengkhianat. Bongkar nama secara terbuka. Bentuk barisan baharu yang benar-benar setia. Pembersihan kabinet bakal berlaku. Anwar mungkin akan gunakan momen ini untuk ribut seluruh pasukan. Kalau tak bersih sekarang, impian Madani tinggal slogan saja. Kesan kepada kabinet dan imej kerajaan. Anwar sedar kalau dibiarkan pengkhianat ini akan gagalkan dasar ekonomi, melemahkan kestabilan dalaman, buka ruang fitnah dari pembangkang.
Tindakan segera bukan lagi pilihan, ia wajib. Nama-nama mungkin tak disebut terus, tapi gerak Anwar akan beri petunjuk siapa mereka. Siapa yang Anda rasa mengkhianat Anwar dan perjuangan Madani? Rakyat ada hak tahu. Tinggalkan pendapat Anda di ruangan komen ini. Jangan lupa like, subscribe, dan kongsikan video ini kalau kamu suka dan kalau kamu benci pengkhianat dalam kerajaan. Anwar dah mula dedah, kebenaran dah dekat. Siapa pengkhianat sebenar, rakyat akan tahu tak lama lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera. Ini satu pendedahan paling menarik yang pastinya akan mewarnai hari Anda sepanjang hari ini. Game over. Orang dalam kabinet. Anwar mula pembersihan kabinet. Saudara-saudara sekalian, game over. Anwar Ibrahim kini mula pembersihan besar-besaran dalam kabinet. Siapa yang akan kena tendang dulu? Kita akan rungkaikan sepanjang berapa menit ini. Tanda-tanda sudah bermula. Tanda-tanda ini semakin jelas dan tak boleh lagi disembunyikan. Rafizi sudah letak jawatan. Nik Nazmi juga ikut langkah. Desakan dari akar umbi Pakatan Harapan PH dan rakyat kini makin kuat. Bersihkan kabinet daripada tanggungan liability. Anwar akhirnya ambil langkah yang berani, yang ramai tak sangka, rombak dalaman yang mungkin melibatkan menteri kanan. Saya akan ambil tindakan jika mana-mana menteri gagal jalankan amanah. Itu ucapan terbaru Perdana Menteri semalam. Saudara, siapa yang Anda rasa orang dalam yang lemah dalam kabinet yang mungkin khianat atau diam-diam saja tapi tidak bekerja? Tinggalkan komen Anda, boleh Anda senaraikan. Sebelum itu saya nak kongsi dengan Anda semua, ini terapi imun transfer factor for life. Ini bukan ubat. Ini ialah terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400% dan mendidik imun badan kita menjadi bijaksana. Kita kena penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita sukar sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang bodoh tidak mampu melawan penyakit daripada dalam badan kita. Transfer Factor for Life ini mendidik imun badan kita menjadi bijaksana dan menjadi kuat melawan penyakit daripada dalam tubuh badan kita. Hampir semua jenis penyakit disebabkan oleh kelemahan tubuh badan kita melawan penyakit. Kelemahan imun badan kita melawan penyakit. Anda sebut sajalah apa jenis penyakit yang disebabkan oleh imun badan yang lemah. Hampir semua disebabkan imun badan yang lemah. Tetapi berita baiknya, produk luar biasa ini sudah dikaji oleh saintis, lulus KKM dan halal ini digunakan di seluruh dunia untuk meningkatkan daya imun tubuh badan manusia. Lebih-lebih lagi dengan serangan-serangan virus-virus yang luar biasa sekarang termasuk COVID-19. Dengan peningkatan daya imun badan kita, kita jadi lebih kuat dan kita ada pertahanan yang luar biasa. Saudara, orang dalam yang lemah, khianat atau diam. Dalam kalangan orang Anwar sendiri, ada yang tak perform, jaga kepentingan sendiri, senang dipengaruhi golongan kleptokrat atau koprat lama. Ini yang Anwar mahu bersihkan. Ada nama yang disebut-sebut dalam politik dalaman. Menteri X diam tapi projek tersangkut. Menteri X atau Y banyak PR, kerja kosong. Menteri Z bawa image buruk dalam pentadbiran. Ini antara nama-nama menteri yang disebut-sebut dalam politik dalaman yang tak perform itu. Kenapa sekarang? Kerana timingnya sangat kritikal. RMK 13 akan dibentang bulan depan. Kalau Anwar masih kekalkan beban dalam kabinet, dasar boleh jadi gagal. Beliau tahu, jika kabinet tak bersih, pelabur tak akan yakin. Reformasi tersangkut. PH kalah PRU 16 lebih awal dari yang dijangka.
Anwar tak mahu ulangi kesilapan Mahathir, Paklah, dan Najib. Kali ini dia mahu bersihkan seawal mungkin. Adakah ini satu risiko atau peluang? Pembersihan ini sangat berisiko. BN mungkin kecil hati kalau orang mereka digugurkan. PN boleh main isu kononnya kerajaan perpaduan goyah. Tapi bagi rakyat, inilah yang mereka tunggu. Satu tindakan pembersihan yang boleh jadi simbol integriti, titik mula kekuatan semula kerajaan, atau adakah ini permulaan perpecahan baharu? Persoalan yang terakhir, siapa yang akan masuk? Ada ura-ura tokoh teknokrat akan dibawa masuk. Individu bukan ahli politik tapi berpengalaman. Nama-nama seperti Datuk Seri Johari Ghani disebut sebagai calon utama. Anwar mungkin akan bentuk kabinet 20.0 Madani. Fokus kepada hasil bukan drama. Siapa menurut anda pendapat anda? Menurut pendapat anda, siapa yang patut disingkirkan dulu daripada kabinet ini? Menteri mana anda nak tengok digantikan? Tulis komen anda di ruangan bawah. Tekan like, subscribe dan kongsikan video ini supaya lebih ramai celik politik. Game over orang dalam, Malaysia Madani tak perlukan liability. Hanya pejuang rakyat yang kita perlukan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa share video ini, tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Satu lagi ulasan paling bagus hari ini. Ada menteri yang makan rasuah? Itu persoalan besar yang kini berlegar dalam dunia politik di Malaysia. Ada persoalan besar, Anwar tak akan ampun siapa menteri panas punggung sekarang. Ada laporan menyatakan mungkin akan ada menteri yang akan dipecat kerana terlibat dengan performance yang rendah dan tak mencapai KPI. Juga, mungkinkah ada yang salah guna kuasa, seleweng? Anwar Ibrahim sudah beri amaran. Tiada yang akan terkecuali. Saudara, Anwar hari ini sudah menyatakan jelas dia tak akan ampun. Menteri yang salah, yang khianat, yang lembab, siap sedialah. Desas-desus kencang, ada yang tengah panas punggung. Tapi persoalannya, siapa? Dalam ulasan kali ini, kita akan cuba rungkaikan siapa identiti individu yang dikatakan panas punggung ini. Anwar kini sedang menghantar isyarat yang keras. Dalam sidang media terbaru, Perdana Menteri Anwar Ibrahim memberi amaran keras. Saya tak akan lindungi mana-mana menteri yang tak jalankan tugas atau terbabit rasuah. Anwar kini sedar rakyat makin kecewa. Harga barang naik, gaji belum cukup naik. Tapi ada menteri senyap dan tak firm. Anwar tahu, kalau dia tidak bertindak, rakyat akan hukum seluruh kerajaan ini. Sebelum kita teruskan ulasan ini, saya nak kongsi dengan anda semua. Ini Transfer Factor for Life. Ini bukan ubat, ini ialah terapi imun yang membantu meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400% dan mendidik, membimbing imun badan kita daripada dalam untuk menjadi bijaksana. Secara ringkas dan umumnya, kita mudah kena penyakit, dan kita sukar sembuh daripada penyakit kerana daya imun badan kita yang lemah dan bodoh. Apabila imun badan kita lemah dan bodoh, hampir semua jenis penyakit menyerang kita dan kita ada potensi menghidap penyakit-penyakit tersebut. Tapi dengan peningkatan daya imun tubuh badan kita, kita akan bebas daripada semua jenis penyakit itu dengan peningkatan daya imun badan. Yang menariknya tentang Transfer Factor ini, ianya halal, lulus KKM dan telah dikaji oleh saintis di seluruh dunia. Ini bukan produk biasa-biasa. Ini produk luar biasa. Produk saintifik yang terbukti digunakan di banyak hospital di seluruh Rusia. Dan juga
terbukti membantu meningkatkan kualiti hidup melalui kajian saintifik. Sila dapatkannya melalui nomor telepon yang tertera. Ingat nasihat saya, jangan tunggu lama-lama karena masa tidak akan menunggu Anda dengan penyakit Anda itu. Jangan tangguh-tangguh lagi, buatlah sekarang keputusan. Baiklah saudara-saudara sekalian, siapa menteri yang panas punggung sekarang ini? Sumber dalaman kerajaan mula bocor. Ada 3 hingga 5 nama yang dikategorikan sebagai liability. Beberapa tanda-tanda menteri bakal kena, yang mana tak aktif turun padang, kerap kontroversi dalam media, ditegur dalam mesyuarat kabinet. Netizen pun dah mula sebut nama-nama seperti Menteri X asyik bercuti, Menteri Y kerap senyap, kerja senyap tapi tak nampak hasil. Menteri Z langsung tak peduli isu rakyat. Operasi pembersihan dalam kabinet akan berlaku. Ramai percaya Anwar sedang sediakan senarai rombakan kabinet. Rafizi letak jawatan, Nik Nazmi pun ikut sama. Adakah ini permulaan kepada penyusunan semula pasukan? Anwar tak mahu orang bawa imej buruk kepada Malaysia Madani. Katanya Malaysia tak mampu simpan menteri tak berguna. Anwar setia kawan dan ketelusan. Anwar kini tersepit antara menjaga kestabilan politik dan memenuhi harapan rakyat. Kalau dia gugurkan menteri dari PH atau BN, mungkin ada ketegangan dalaman. Tapi kalau dia tak gugurkan, rakyat akan rasa kecewa dan hilang kepercayaan. Jadi untuk selamatkan mandat rakyat, Anwar terpaksa berani. Kesannya kepada kerajaan perpaduan, apa yang jadi kalau Anwar gugurkan menteri dari KMBN? Adakah UMNO akan tarik diri? Kalau dia rombak besar-besaran, adakah ia akan kuatkan lagi Malaysia Madani atau pecahkan lagi? Inilah risiko yang besar sedang Anwar hadapi. Menteri mana yang Anda rasa paling layak disingkirkan? Siapa yang Anda rasa masih relevan dan kerja keras? Tulis komen Anda di bawah. Jangan lupa tekan like, subscribe, dan kongsi video ini. Anwar sudah beri isyarat. Soalan sekarang, siapa yang akan kena dulu? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini kejutan paling besar Anwar Ibrahim hari ini. Tegas melawan rasuah, Anwar akhirnya bersiap menggugurkan menteri beliau sendiri. Siapakah menteri yang bakal digugurkan oleh Anwar ini? Baru-baru ini Rafizi mendedahkan ada menteri-menteri yang jahat dalam kabinet Anwar Ibrahim. Adakah Anwar Ibrahim sudah menyiasat identiti mereka dan akan menggugurkan mereka? Tidak lama lagi. Persoalan ini cukup hebat untuk kita ulas hari ini. Jangan lupa ikuti terus ulasan ini sampai habis. Sekarang ini Anwar tak tunggu lagi. Siapa dalam kabinet yang terpalit rasuah? Bersedialah. Perdana Menteri kini beri amaran beliau siap menggugurkan orangnya sendiri. Anwar Ibrahim siap untuk memecat menterinya sendiri. Anwar kini mengumumkan ketegasan beliau dan telah mengumumkan bahwa tiada lagi yang akan disimpan. Dalam ucapan terbaru Anwar Ibrahim, beliau berkata, "Saya tak peduli, kalau menteri pun salah, saya akan ambil tindakan." Ini amaran cukup tegas dan jelas daripada Anwar Ibrahim. Ini mesej keras kepada semua dalam kabinet perpaduan. Tak kiralah dari Pakatan Harapan, BN atau GPS. Anwar bukan lagi dalam mode kompromi. Ini isyarat bahwa rombakan kabinet mungkin sangat dekat. Sebelum kita teruskan ulasan hari ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dan saya perkenalkan kepada Anda semua. Ini terapi imun Transfer Factor for Life. Ini bukan obat, tapi dia ialah terapi imun yang boleh
membantu meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400% dan mendidik imun badan kita menjadi bijaksana. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit dan sukar sembuh daripada pelbagai jenis penyakit karena daya imun badan kita yang lemah. Apabila daya imun badan kita menjadi lemah, kita kena penyakit dalam pelbagai jenis penyakit. Anda sebut sajalah apa jenis penyakit, semuanya bermula daripada daya imun yang lemah dan daya imun badan yang bodoh. Tapi dengan peningkatan daya imun badan yang tinggi dan juga dididik menjadi bijaksana, semua jenis penyakit boleh ditangani. Transofekta ini membantu meningkatkan daya imun badan dan memberikan Anda imun badan yang bijaksana, melawan penyakit daripada dalam dan memberi harapan baru kepada kita semua. Cepat dapatkan produk ini melalui nombor telefon yang tertera. Jangan tunggu sampai lama-lama, nanti sudah terlambat, baru kita susah untuk mencegah penyakit kita. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Baiklah saudara-saudara sekalian. Kini siapa menteri yang panas punggung? Ada beberapa menteri yang sedang disiasat secara dalaman, disyaki salah guna kuasa, gagal melaksanakan dasar dengan telus, atau terlalu selesa sampai lupa rakyat. Ada nama yang disebut netizen seperti tak nampak kerja dalam senyap, tapi tiada hasil. Netizen mula minta pembersihan, bukan hanya di kalangan pembangkang, tapi dalam pasukan Anwar sendiri. Anwar tak mahu ulang sejarah lagi. Anwar tahu, rakyat letih, muak dengan pemimpin yang banyak cakap, tapi gagal tunjuk contoh. Isu rasuah ini bukan main-main. Kalau tak dibendung, kepercayaan rakyat runtuh, pelabur lari, ekonomi boleh jatuh. Itulah sebabnya beliau siap menggugurkan siapa saja, walau dari KEM sendiri jika perlu. Rombakan kabinet semakin hampir. Ada desas-desus kuat menyatakan beberapa menteri akan digugurkan Julai ini seiring dengan pembentangan RMK 13. Calon teknokrat akan dibawa masuk. Menteri yang dilihat diam tapi gagal akan ditolak keluar. Revisi sudah berundur. Nik Nazmi ikut langkah. Apakah mereka mendahului badai yang lebih besar? Rasuah atau rakan mana lebih penting? Inilah dilema pemimpin seperti Anwar. Mempertahankan rakan atau selamatkan negara. Tapi kali ini Anwar pilih negara. Kita tak boleh kompromi lagi. Malaysia perlu bangkit dari budaya lama. Keputusan ini berani dan mungkin akan bawa padah politik. Tapi demi rakyat, Anwar sanggup. Siapa yang patut digugurkan dulu? Menteri mana yang Anda rasa hanya makan gaji buta? Tulis komen Anda di bawah. Jangan lupa tekan like, subscribe dan kongsi video ini kalau Anda setuju Anwar perlu bersihkan kabinet segera. Malaysia bersih bermula dengan keberanian dan keberanian itu kini ada pada Anwar. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda.